Hai, selamat kembali ke channel Cik Din Auto. Hari ini kita tengok Harley Davidson Sportster 883L fully injection. Body masih klasik tapi semua dah injection. V engine. Harley Davidson boss. Oh, dia punya body memang old school. Signal, kalau US standard signal dia memang merah, warna merah. Motor ni ada di College Community Bagan Datuk. Di sini kita ada khusus membaik pulih superbike. Kalau ada anak-anak lepasan SPM nak belajar untuk maintenance superbike, boleh datang ke College Community Bagan Datuk Perak. Dia punya link dia ada saya sediakan dalam deskripsi. Kat sini akan belajar macam mana nak buka enjin untuk maintain part-part mekanikal dan untuk kita setting ECU. Kita pergi test drive sikit. Kalau datang ke College Community Bagan Datuk, kat sini banyak motor. Pelajar-pelajar boleh belajar. Ada Z800 Harley yang saya test dah tadi. Ada GS, BMW GS, Super Touring. Ini R1. Ini pun R1 juga. Kita sedia ada Super Racing pun ada. Lepas maintenance kita akan buat test drive. Okay, jumpa di College Community Bagan Datuk. Okay, ciao.